Impian memiliki zuriat sendiri mungkin menjadi realiti buat wanita muda yang dilahirkan tanpa rahim atau sindrom Meyer-Rokitansky-Kasterhauser tidak lama lagi. Ketiadaan organ pembiakan itu menyebabkan mereka tidak dapat mengandung. Namun keadaan berkenaan bakal berubah sekiranya cadangan pemindahan rahim dari golongan ibu yang tidak lagi digunakan diterima pihak berkuasa termasuk jawatankuasa fatwa Majlis Kebangsaan. Sebab kita bukan sekadar memindahkan satu organ dari satu tubuh ke satu tubuh yang lain, malah organ itu akan membawa manusia yang lain, betul tak kan? Ada banyak syarat-syarat yang sangat ketat, kita tengok juga keadaan kesihatan orang tu macam mana, dia tak boleh tua, kalau macam saya mungkin dah tak boleh lah. Dia kena yang muda lah kan, umur awal 20-an contohnya, kemudian keadaan jantung dia macam mana, keadaan darah dia macam mana, keadaan otak dia macam mana, mental dia macam mana, daya tahan diri dia macam mana, sistem imun dia macam mana. Nur Syazwani atau lebih dikenali sebagai Wani Ardi mengakui bukan mudah untuk pertubuhan dinaunginya itu memuaskan hati pihak berkuasa seperti jawatankuasa fatwa Majlis Kebangsaan bagi membenarkan pembedahan pemindahan rahim berkenaan. Kumpulan sokongan itu juga perlu berbincang dengan pelbagai kementerian dan pihak swasta kerana ia membabitkan dana untuk membawa pakar luar bagi melaksanakan pembedahan dan mengajar doktor tempatan. Majlis Fatwa antara kerisauan mereka ataupun hal-hal yang mereka bangkitkan ialah mereka risau kalau golongan yang bukan MRKH yang nak menggunakan khidmat rawatan pembedahan pembinaan rahim ni, contohnya golongan LGBT. Muzakar Jawatankuasa Fatwa Majlis Kebangsaan pada Oktober 2014 memutuskan hukum pendermaan dan pemindahan rahim adalah tidak harus kerana keperluannya belum mencapai tahap darurat. Namun jawatankuasa itu bersetuju bahawa ia boleh diubah mengikut keperluan semasa. Cukuplah kalau bagi kita sinar harapan itu sikit. Nah, untuk wanita MRKH, bila kita tahu yang kita dilahirkan tanpa rahim, at least kita tahu yang okay, ada a small percent, maybe you boleh buat pembedahan ni. Antara ciri-ciri sindrom MRKH adalah lahir tanpa rahim, tidak mengeluarkan darah haid seumur hidup dan tiada saluran vagina. Mereka juga terdedah komplikasi kesihatan seperti penyakit jantung, sakit tulang belakang, masalah pendengaran serta buah pinggang yang sensitif. Kita dah move on dengan life kita sejujurnya. Tapi kita nak buat benda ni untuk adik-adik kita supaya adik-adik kita ada pilihan.